Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Ya Allah, lamanya saya tak buat video disebabkan baru je dapat vaksin yang dos kedua ni. So ambil masa sikit untuk kembali ke antibody kita, kembali kepada sedia kala yang asal. Lepas tu dalam masa beberapa hari juga saya nak kata sihat tak sihat, kepala weng dengan hilang selera makan apa semua, sakit-sakit badan. So hari ni baru saya boleh nak upload kita nyemuk bang balik. Okay, so hari ni kita nak pergi ke Korea. Wah, Korea mimpi ke Korea. So hari ni kita sarang hair. Tak pernah saya buat macam ni tu, sarang hair macam tu. So hari ni saya ada buat japchae yang ada dalam cerita Korea-Korea yang diorang buat mukbang-mukbang tu kan. Inilah japchae. Okay, lepas tu adalah tambah sedikit kimchi. Okay, boleh kita makan sambil kita berborak-borak. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Hari ni tiba-tiba saya terasa nak sangat makan japchae. Bukan hari ni sebenarnya, sebab dah lama teringin, sebab saya tengok video diorang masak. Lepas tu ada nampak part ni lah diorang buat japchae. So bahan dia simple je. Tapi macam saya, macam mie ni saya rasa, tak silap saya, mie dia ni mie daripada tepung ubi ke? Sorry. Okay. Lepas tu rebus mie ni sebab saya beli daripada Shopee. So saya beli mie dia sekali include dengan sos dia. Sos dia yang untuk buat japchae ni lah. So kita yang lain kita saute, kita tumis biasa. Tadi yang macam saya kurang pakai minyak awenda. So macam daging, saya masukkan daging. Saya gunakan daging. Lepas tu sayur baby spinach, lepas tu saya letak ni cili banggala, capsicum, lepas tu dengan cendawan. Tak ingat nama cendawan ni, tapi sebab cendawan tu besar, tak ingat nama. Okey, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. So bila dah siap semua benda ni, kita just campur je dengan sos dia. Sedap sos dia. So korang kena balance kan lah. Kan nak tambah garam sikit pun boleh. Ha, macam tu. Macam saya ni saya tambah garam sikit. Sebab sos dia dah manis. Bismillahirrahmanirrahim. Diorang panggil ni glass noodle. Nah, nampak tak glass dia? Macam suun. Tapi yang ni jenis tebal. Lepas tu tak adalah hancur macam suun kan. Sedap. Korang boleh cari kat Shopee. Okay. Daging. Bismillah. Hanya itu rasa nak makan makanan japchae ni, makanan Korea. Sebab selalu sangat makan nasi kan. Jadi macam bosan sikit lah. Kimchi. Sekali-sekala kita kena tukar masakan juga. Kalau tak boring. Kita berbalik-balik kepada yang vaksin tu, dia punya simptom lepas cucuk. Saya tengah malam tu terus rasa sejuk yang ketar ke.
pukul berapa? Pukul 2-3 pagi kot. Saya terjaga daripada tidur. Lepas tu rasa tu, terus saya pakai sweater. Ambil selimut lagi. Selimut lagi. Bayangkan ketai macam kita duduk kat mana. Ada salji pun dia. Dengan kaki ketar, tangan ketar. Masa tu rasa macam, ya Allah, apa ni kan, mula-mula kan. Lepas tu apa, yalah, takut juga pukul apa. Kut kita ni umur tak panjang kan. Beringat juga. Masa tu dah macam, oh, apa, kata, apa nak kata, fikir juga aku ni tak sempat taubat lagi kan. Bismillah banyak. Dia punya perasaan tu, oh ya Allah. Dengan sakit badan, hilang selera makan. Selalu saya dengar benda ni orang kuat makan. Tapi macam saya, terus hilang selera makan, terus tak ada. Makan buat masa tu makan apa? Kuetiau sup pun. Kuetiau sup pun tak habis. Nak bangun pun tak larat. Lepas tu dengan kepala tengah bang, jalan sikit, kau rasa mabuk. Merayang. Mi untuk japchae ni, dia kenyal tau. Tadi rebus pun berapa, Mak kata berapa minit, tak ada lama sangat. Tapi jangan terlalu lembik, nanti dia jadi tak sedap. Masa tengah apa orang kata, tak ada selera makan tu, dapatlah merasa kan, berat badan kau turun sikit. Asyik makan je. Makan dah lah tak berhenti-henti. Rasa japchae ni sedap bila kita letak daging. Kalau seafood yang macam udang ni, sedap lah kan. Sebab macam daging ni, dia perapnya kicap. Lepas tu tak gula sikit, jadi sedap.
basah pula. Ambil suju. Ya, alhamdulillah rasa dah okey sikit. Naik balik selera makan. Boleh jadi gemuk balik. Sedap. Kalau korang nak beli ni, tengok kat Shopee. Tapi dah sekarang ni Shopee pakai JNT je kan. Ada barang saya diorang dah perak berapa minggu dah. Tak tahu dah hilang ke, hidup ke, mati ke apa ke. Tak lah. Baru ni nak beli kolam budak. Bantu sekejap. Sedapnya. Korang boleh cuba. Sedap. Dia makanan Korea ni, dia rasa dia yang kita tak pernah rasa kan. Boleh lah try sekali-sekala kan. Tukar pula cara masakan. So korang, habis dah. Nanti kita borak lagi ya. Okay, kita jumpa lagi di lain video yang pastikan diri anda divaksin. Okay, untuk keselamatan diri. Okay. Sedih. Okay lah. Okay, bye. Korang see you again next time. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.